Assalamualaikum, saya Nur Izawati daripada Manjur Perak. Saya buat bisnes spa dan kafe. So, saya datang sini untuk mempelajari berkenaan dengan Shopmatic ni. Nak improve saya punya produk juga dan jualan online lah. So, best sangat belajar dan teruja sangat sebab dapat memperkenalkan kita punya produk jualan melalui online. Saranan saya pada semua-semua peniaga, kecil ke besar ke, jom join Shopmatic ni, khusus ni sebab dia sangat meluas, akan pergi meluas keserata. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kerana memberi peluang mengadakan khusus berkenaan dengan Shopmatic ni, maknanya untuk online, jual online. Jadi terima kasih banyak-banyak daripada saya untuk pihak yang berkenaan.